Buletin Didik 20 April bersama saya Mimi Azira Abdullah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kira-kira 95% anggota Barisan Hadapan telah menerima dos suntikan pertama vaksin menerusi program imunisasi COVID-19 kebangsaan bermula 2 Mac lalu. Menteri Penyelaras Program Khairi Jamaluddin Abu Bakar berkata kesemua anggota terbabit sedang melengkapkan dos kedua yang dijangka selesai akhir bulan ini. Belum lagi. Sebagai contoh, di negeri Melaka, masih lagi ada frontliners yang sedang menerima vaksin mereka. Pengarah Kesihatan Negeri telah maklumkan kepada saya, sebahagian besar daripada frontliners telah terima yang baki ini, telah menerima dos yang utama dan menunggu untuk melengkapkan 2 dos. Khairi berkata demikian kepada media selepas mengadakan lawatan kerja di Pusat Pemberian Vaksin PPV Bukan Kesihatan di Dewan Tun Ali Bukit Katil Melaka siang tadi. Sehingga kini, kira-kira 10% anggota Barisan Hadapan melibatkan petugas kesihatan, polis, tentera, anggota bomba dan penyelamat serta rela telah menerima 2 dos suntikan vaksin. Dalam perkembangan sama, pihaknya sedang menunggu senarai nama guru daripada Kementerian Pendidikan sebagai penerima vaksin fasa 2 bermula semalam. Beliau difahamkan lebih 500,000 guru termasuk swasta akan disenaraikan sebagai penerima vaksin berkenaan. Dasar Kaunseling Negara akan diperkenalkan bagi menangani isu kesihatan mental dalam masyarakat dengan pemerkasaan perkhidmatan kaunseling. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM dalam satu kenyataan memaklumkan ia antara perkara yang dipersetujui dalam mesyuarat Majlis Sosial Negara yang dipengerusikan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam sidang video semalam. Mesyuarat itu juga membangkitkan keperluan penglibatan semua kementerian dan agensi selain mewujudkan langkah intervensi sosial berhubung perkara itu. Menurut KPWKM, tahap kesediaan negara dan strategi negara dalam menghadapi status negara tua menjelang 2030 turut dibincangkan, meliputi aspek penjagaan warga emas, kewangan dan perlindungan sosial, pendidikan dan pekerjaan serta persekitaran warga emas melalui penggubalan Pelan Tindakan Warga Emas. Selain itu, ia juga membincangkan tentang aktiviti kesukarelawanan yang banyak membantu rakyat terutamanya ketika negara dilanda pandemik COVID-19. Mesyuarat itu turut bersetuju bahawa terdapat keperluan untuk memperkasakan kesukarelawan melalui kerjasama pintar serta memperkenalkan skim bank masa bagi menggalakkan lebih ramai penyertaan aktif sukarelawan. Bertujuan memberi kesedaran jenayah di peringkat awal persekolahan terutama dalam kalangan remaja dan kanak-kanak, Polis Diraja Malaysia PDRM Kontingen Johor menganjurkan program Modul Kesedaran Jenayah Kanak-kanak dan Remaja, MEKAR. Modul tersebut adalah jalinan kerjasama antara PDRM dengan Universiti Teknologi Malaysia UTM untuk digunapakai oleh setiap pegawai perhubungan sekolah dalam penyampaian mereka sebagai alat bantu ceramah dan program. Menurut Ketua Polis Johor, Dato' Ayub Khan Maidin Piceh, fokus utama modul tersebut adalah untuk membentuk masyarakat terutama golongan belia supaya mereka dapat mematuhi undang-undang dan aspek-aspek pencegahan jenayah. Pada masa sama, mengurangkan kadar jenayah dalam kalangan remaja dan kanak-kanak di negeri itu. Modul ini difokus ataupun memberi penumpuan kepada kanak-kanak, remaja, pelajar di institusi pengajian tinggi dan juga pada peringkat masyarakat. Ini melibatkan 4 fasa, yang mana pada hari ini yang kita lancarkan ini melibatkan fasa di kanak-kanak dan juga pelajar di sekolah menengah. Penekanan ini diberikan kepada golongan remaja. Ini adalah kalau kita tengok daripada statistik pelibatan remaja khususnya yang berumur di antara 13 hingga 14 tahun ini, kebanyakan 90% daripada mereka ini yang terlibat dalam aktiviti jenayah, iaitu antaranya yang kita dapat kesan terlibat dalam kes-kes curi kenderaan, curi dan mencederakan orang, pecah rumah, rogol dan juga samun. Sebab tu modul ini tumpukan khusus kepada golongan ataupun pelajar-pelajar sekolah menengah. Beliau berkata demikian selepas Majlis Pelancaran Program MEKAR di UTM Johor Bahru.
program merangkumi tiga modul utama iaitu narkotik jenayah atau gangguan seksual serta jenayah sosial. Jelasnya, program Mekar berbentuk syarahan atau multimedia melibatkan tenaga pengajar dan pegawai polis yang telah diberikan kursus untuk mengendalikan syarahan itu. Program juga bersifat interaktif di mana pelajar dapat berkomunikasi dengan penceramah ketika modul dijalankan. Jabatan Pendidikan Negeri JPN Perlis membuat laporan polis berhubung kenyataan palsu mendakwa peningkatan kes positif COVID-19 di sebuah sekolah di negeri itu. Pengarahnya Naharudin Uthman meminta PDRM menyiasat segera dan mengambil tindakan terhadap pelaku yang telah menimbulkan kegusaran dalam kalangan waris hingga menyebabkan kemerosotan pelajar ke sekolah. Kenyataan yang tular di beberapa platform media sosial sejak dua hari lalu mendakwa 9 pelajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Guan Nangka dekat Arau disahkan positif COVID-19. Bagaimanapun, JPN memberitahu hanya seorang pelajar dari sekolah berkenaan yang didapati positif. Akibat kenyataan palsu itu, jumlah kehadiran pelajar di sekolah tersebut dan beberapa sekolah berdekatan merosot sehingga 30%. Kebiasaannya, kehadiran pelajar direkodkan lebih 90%. Lebih daripada itu, ada juga waris yang didapati menghantar surat bagi meminta pengecualian ke sekolah. Kita ada sumber rasmi yang boleh ibu bapa rujuk, iaitu daripada KKM sendiri. Sebab kita di pihak kementerian ini, kita tidak ada hak lah untuk mengeluarkan statement seperti ini. Okey, tetapi yang paling pentingnya, ibu bapa mestilah yakinlah kepada SOP yang telah ditetapkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Dan SOP ini kami di sekolah memang melaksanakan dengan kadar yang sangat maksimum. Okey, dengan kadar yang sangat maksimum dan sepatutnya tidak ada kerisauan. Ibu bapa harus percaya bahawa sekolah adalah tempat yang selamat untuk menghantar anak-anak mereka untuk belajar. Laporan polis dibuat di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kangar siang tadi. Difahamkan pihak sekolah terbabit juga membuat laporan sama di IPD Arau. Sementara itu, Pengerusi Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Sekolah Terbabit, Rashid Hussein yang dihubungi memberitahu 37 pelajar tingkatan 1 dan beberapa guru telah diarah menjalani kuarantin di rumah sehingga 27 April. Difahamkan proses sanitasi bangunan sekolah juga telah dilakukan. Tinjauan di sekolah itu mendapati proses pembelajaran masih diteruskan seperti biasa. Bertemu kembali, Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menzahirkan ucapan tahniah kepada dua pelajar muda Malaysia. Ia atas kejayaan mereka menjadi antara 10 teratas dunia dalam peperiksaan Persatuan Akauntan Bertauliah ACCA. Menurut kenyataan dikeluarkan Istana Negara menerusi Facebook, Al-Sultan Abdullah turut menzahirkan rasa sukacita dan bangga atas pencapaian cemerlang Nurul Fatin Nabihah Hamdan dan Siti Naziah Muhammad Nazid yang berjaya mengharumkan nama negara di peringkat antarabangsa. Seri Paduka juga menzahirkan rasa kagum atas kesungguhan dan semangat juang tinggi yang dipamerkan mereka dalam menghadapi dugaan dan kekurangan bagi mengejar cita-cita. Kejayaan mereka sekali lagi membuktikan Malaysia mampu melahirkan individu berkualiti, berwibawa dan bertaraf antarabangsa. Nurul Fatin Nabihah, pelajar Universiti Teknologi MARA UiTM, mendapat tempat pertama di Malaysia dan ketujuh di dunia bagi kertas Strategic Business Reporting. Manakala Siti Naziah, pelajar Tajaan Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak, mendapat tempat pertama di Malaysia dan tempat ke-9 di dunia bagi kertas Audit and Assurance. Seterusnya, didorong minat mendalam dalam bidang kejuruteraan, Muhammad Syafiq Ikmal Ali Syahrul Nizam, 24 tahun, berjaya mendapat tawaran tajaan biasiswa daripada Jabatan Perkhidmatan Awam Majlis Amanah Rakyat atau JPA MARA. Ia bagi melanjutkan pengajian ijazah sarjana muda kejuruteraan mekanikal di Universiti Gifu, Jepun selama 4 tahun. Muhammad Syafiq yang kini fasih berbahasa Jepun mengakui memilih bidang kejuruteraan mekanikal berbanding skop kejuruteraan lain kerana mempunyai spektrum lebih meluas. Malah dia terlebih dahulu membuat kajian secara mendalam mengenai masa depan dan jaminan pekerjaan dalam bidang berkenaan.
Menurutnya, sebelum mengikuti pengajian di negara matahari terbit itu, antara syarat utama yang perlu dipenuhi ialah mengikuti program rancangan persediaan ke Jepun RPKJ di Pusat Ambang Asuhan Jepun, Universiti Melaya selama 2 tahun. Di bawah program itu, dia diwajibkan untuk mempelajari bahasa Jepun bermula cara menulis huruf sehingga boleh bertutur dalam bahasa itu sendiri. Bukan itu sahaja, subjek utama seperti matematik, fizik dan kimia peringkat menengah tinggi turut diajar dalam bahasa Jepun. Selesai mengikuti program, Muhammad Syafiq dikehendaki menduduki peperiksaan kelayakan yang dikenali sebagai Exam for Japan University, EJU, bagi pelajar antarabangsa untuk kemasukan mana-mana universiti di negara itu. Anak jati kelahiran Selangor yang baru sahaja menamatkan pengajiannya ini berhasrat mencari pekerjaan yang boleh mempraktikkan segala dipelajari sepanjang berada di Jepun, sama ada dari segi ilmu mahupun pengalaman hidup, sekaligus menyumbang kepada pembangunan negara dari segi kejuruteraan. Dalam usaha memartabatkan lagi pendidikan seni muzik ke peringkat antarabangsa, Fakulti Muzik Universiti Teknologi Marayu ITM dan Persatuan Pendidikan Muzik Malaysia MAME bakal menganjurkan persidangan pendidikan muzik MUSET 21 pada 20 hingga 22 Ogos ini. Persidangan yang bakal diadakan secara dalam talian itu adalah platform bagi pendidik muzik, pelajar mahupun pengamal industri muzik untuk membincangkan idea, penemuan, inovasi serta amalan terbaik berkaitan pengajaran dan pembelajaran muzik. Menurut pengerusi persidangan itu, Profesor Madya Dr. Ramona Muhammad Tahir, MUSET 21, mengetengahkan idea inovatif karya muzik terkini atau konsep yang dapat memberi 1001 manfaat kepada pengamal bidang pendidikan muzik. Antara peluang yang terbaik ataupun faedah yang terbaik bagi guru-guru muzik menghadiri persidangan MUSET 21 adalah peluang untuk menjalin jaringan dengan para pendidik muzik bukan sahaja di Malaysia tetapi dari negara-negara lain. Tambahnya, persidangan itu juga bertujuan untuk mempromosi faedah dan kelebihan pendidikan muzik serta meraih sokongan ke arah meningkatkan tahap apresiasi muzik secara umum. MUSET 21 bakal menampilkan 3 penceramah termasuk President International Society for Music Education, Profesor Dr. Emily Akuno. Persidangan ini juga mengalu-alukan penyertaan seperti video persembahan dan demonstrasi pengajaran daripada guru muzik atau pelajar untuk dipaparkan sepanjang berlangsungnya program itu nanti. Kena pasti dahulu minat murid berkeperluan khas di sekolah anda supaya anda mudah untuk memilih, mengancang dan menggunakan aplikasi yang bersesuaian dengan minat murid tersebut. Yang kedua, gunakan teks yang ringkas, mudah dan jelas untuk difahami. Gunakan juga audio jika perlu sebagai tambahan untuk murid-murid berkeluhan khas membaca, melihat dan juga mendengar. Yang ketiga, sekiranya anda menggunakan imej di dalam aplikasi anda, pastikan anda menggunakan imej yang jelas dan memberi maksud yang tepat tentang sesuatu perkara. Misalnya, imej membaca buku dan imej memegang buku memberi 2 maksud yang berlainan. Pastikan jelas ya. Dan yang tak ayah sekali, tahukah anda sesetengah perisian seperti Microsoft mempunyai fungsi-fungsi khas yang tertentu bagi murid berkeperluan khas. Misalnya fungsi Image Reader yang boleh didapati di dalam Microsoft PowerPoint, Microsoft Word, Microsoft Note dan sebagainya, di mana ia membantu untuk meningkatkan keupayaan membaca dan menulis murid berkeperluan khas. Jangan lupa explore ya. Jumpa lagi. Masih bersama Buletin Didik. Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya MOTEC menerusi Kraftangan Malaysia menganjurkan promosi warna-warni Hari Raya Aidilfitri bertujuan memberi peluang kepada usahawan kraft memasarkan produk kraft yang digunakan dalam persiapan menyambut Hari Raya Aidilfitri. Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia Datuk Sri Nancy Shukri berkata program itu menyasarkan 220 usahawan, 100 di Kompleks Kraft Kuala Lumpur manakala 120 lagi berada di 8 lokasi terpilih. Bertemakan Kraft di Hati, Hari Raya dinanti, program ini bermula 15 April lalu dan berlangsung sehingga 2 Mei nanti.
Program sebegini perlu dilakukan secara aktif dan konsisten bagi meningkatkan kesedaran pengguna. Produk kraft tidak hanya relevan untuk kegunaan dan golongan tertentu, sebaliknya bersifat universal. Namun begitu, kita sudah ada e-craft shop, e-craft bazaar yang kita wujudkan semasa MCO dulu. Jadi mereka sudah berdaftar dalam e-craft shop dengan e-bazaar, e-craft bazaar. Maka dengan cara itu juga mereka, walaupun mereka ada di sini, proses tersebut untuk membeli melalui online itu masih juga dilakukan. Beliau berkata demikian selepas melancarkan program promosi Warna-Warni Hari Raya 2021 di Kompleks Kraft Jalan Conley, Ibu Negara. Antara pengisian sepanjang promosi ini ialah jualan produk kraft dan produk perkhidmatan Hari Raya Aidilfitri, pameran, demonstrasi kraft, interaktif kraft, demonstrasi masakan dan kuih tradisional serta pelbagai pertandingan menarik lain. Terdapat juga penyertaan usahawan bukan kraft yang menawarkan perkhidmatan dan produk Aidilfitri. Setiap kali tiba musim harum manis, harga mempelam ikonik negeri Perlis itu antara topik yang sering diperdebatkan, terutama pengguna di media sosial. Biarpun mendapat julukan antara buah termahal, ramai tidak tahu pengusaha tanaman mempelam itu perlu bekerja selama 335 hari setahun bagi mendapatkan buah dengan kualiti terbaik sebelum dapat dirasai pengguna. Perkara itu didedahkan sendiri Pengarah Jabatan Pertanian Negeri Hafizuddin Uthman yang turut memberitahu pengusaha mempelam itu cuma mempunyai cuti rehat sekitar sebulan sahaja dalam setahun. Ini kerana sifat mempelam harum manis bukannya seperti kebanyakan pokok, iaitu tanam, tinggal dan tuai. Selepas kita selesai mengutip hasil, kita akan mulakan aktiviti pangkasan. Pangkasan pokok ini adalah bertujuan untuk memastikan pokok kita diremajakan semula. Jadi pokok akan mengeluarkan hasil yang berkualiti. Selepas aktiviti pangkasan, kita akan buat aktiviti aruhan pembungaan. Kemudian selepas aruhan pembungaan, bila dah keluar bunga, kita akan buat kawalan bunga, kawalan putik. Seterusnya, kita akan membalut buah. Dalam masa yang sama, kawalan serangga dan perosak masih lagi teruskan. Lebih daripada itu, katanya, kebersihan di ladang juga antara faktor yang perlu dititikberatkan dalam memastikan penghasilan buah berkualiti tinggi. Menurut Jabatan Pertanian, buah yang cukup matang untuk dituai berusia antara 56 hingga 60 hari. Namun 10 hari sebelum itu, setiap buah disukat tahap kemanisannya menggunakan Brix Meter. Buah yang cantik memiliki pakej mempelam harum manis yang lengkap, iaitu buah membulat penuh dan berparuh, bahu buah yang meninggi serta pangkal tangkai yang berlekuk ke dalam, selain faktor lain seperti warna kulit buah yang hijau tua dan berdebu. Mempelam akan melalui sekurang-kurangnya 6 proses seperti penggeredan, pencucian, rawatan, pengeringan dan pemeraman sebelum direhatkan untuk diteruskan kepada proses terakhir, iaitu pembungkusan. Musim ini, Jabatan Pertanian menganggarkan pengeluaran harum manis sebanyak 48,000 tan metrik bagi 10,323 pokok di bawah seliaan jabatan itu. Nasihat pertama saya adalah untuk meneliti kecenderungan masing-masing, sama ada berat sains dan teknologi atau seni dan kesastraan. Ini kerana keupayaan kita untuk menakwil ilmu dan pengalaman dalam bidang ini akan diuji dan dipakai selama 3 atau 4 tahun yang seterusnya. Hati-hati dalam menyusun pilihan pertama sehingga yang terakhir, kerana ini juga merupakan penentu masa depan serta hala tuju pekerjaan kita kelak. Usaha sebuah syarikat membangunkan bas sekolah di Amerika Syarikat menggunakan tenaga elektrik mampu menjimatkan kos bahan api sehingga 50%. Bukan setakat itu, bas berkenaan juga mampu bergerak sejauh 225 km hanya dengan sekali pengecasan. Difahamkan proses pengecasan hanya mengambil masa 3 jam. Maklumat itu dikongsikan sewaktu naib Presiden Amerika Syarikat Kamala Harris melakukan lawatan kerja di North Carolina. Pre-COVID, 25 million children
a day in America go to school on a school bus, and inhaling those fumes, and they are toxic fumes. And so when we think about this as a public health issue, it absolutely is one. Lawatan sebagai mempromosikan langkah kerajaan untuk menyalurkan $2.3 trilion dalam pelan infrastruktur negara itu. Malah untuk usaha membina bas seumpama ini, ada sesuatu yang menarik dikongsikan oleh Harris. In fact, as it relates specifically to electric school buses, the American Jobs Plan dedicates $20 billion to getting to the point where we can electrify all school buses, but it'll be a very significant step toward that end. Dalam lawatan ini, Harris turut ditemani beberapa pegawai tinggi North Carolina, termasuk Datuk Bandar Roy Cooper. Helikopter pentadbiran aeronautik dan angkasa lepas Amerika Syarikat NASA Ingenuity berjaya diterbangkan di planet Marikh. Data dan imej dari penerbangan itu dihantar ke bumi dengan jarak 278 juta kilometer. Ia diterima NASA dan diproses 3 jam kemudian. Jurutera memantau misi yang dirancang selama 6 tahun itu menerusi skrin di makmal dorongan jet di California. NASA merancang penerbangan itu pada 11 April lalu, namun tertangguh berikutan masalah perisian yang dikesan ketika percubaan penerbangan berkelajuan tinggi untuk menguji rotor helikopter berkenaan. Helikopter ringan itu dibawa bersama sebuah lagi kenderaan. Ia dikenali sebagai Rover Perseverance dan sebenarnya sudah mendarat di Marikh pada 18 Februari lalu dalam usaha pencarian kehidupan mikrob di planet berkenaan. Misi dijangka mengambil masa 3 tahun. Perseverance akan cuba mengumpulkan 30 sampel batu dan tanah dalam tiub tertutup yang seterusnya akan dihantar kembali ke bumi pada 2031 untuk analisis makmal. Baiklah, pelayar negara di Sukan Olimpik Tokyo 2020 Khairul Nizam Muhammad Effendi bakal menggunakan pakaian khas yang dicipta mengikut citarasanya pada temasha berprestij itu. Buat masa ini, pembuatan pakaian khas itu sudah memasuki sampel kedua dan ia dijangka siap sepenuhnya sebelum temasha itu membuka tirai secara rasmi 23 Julai nanti. Rekaan khas buat atlet pelayaran negara itu adalah hasil inisiatif Fakulti Sains Gunaan, Fakulti Sains dan Rekreasi serta Pusat Sukan Universiti Teknologi MARA UiTM bersama rakan strategik industri Fitech Asia. Pakaian ini membantu memberi keselesaan ketika berlayar dan ia dipertingkatkan mengikut kehendak pemakai. Bagi Khairul Nizam sendiri, beliau memerlukan pakaian yang tidak terlalu labuh serta tidak mengganggu pergerakannya ketika mengemudi sewaktu pertandingan sebenar nanti. Situasi perlumbaan yang menyukarkan pelumba untuk minum air juga diambil kira dan pakaian yang dihasilkan mestilah mampu mengurangkan kadar peluh bagi mengelakkan dehidrasi. Keselesaan itu sangat diutamakan sebab dekat laut ni keadaan apa macam-macam keadaan ada, so kita tak nak baju ni menjadi masalah kepada kita. So saya akan kata bagi komen lah, saya akan pakai juga untuk latihan dalam minggu ni. Saya akan balik ke Langkawi, so saya akan try untuk pakai dan bagi feedback. Selain Khairul Nizam, seorang lagi atlet perahu layar negara, Juni Karimah, juga akan menerima sampel kedua pakaian pelayaran ini. Baiklah, visual penduduk di Stockholm menikmati keindahan bunga sakura atau cherry blossom mengakhiri buletin didik. Saya Mimi Azir Abdullah, salam hormat dan selamat malam.